mak. Eh, tini arang mak. Kau dah hobi lagi ye. Kau dah bro, ngadu ye. Minum pi lah cik tuan ali. Minum pi ya lama lebar eh. Ha, kau dah hobi lagi ye. Di sana cik bawa mi. Amai, oh, okay, ni pi lagi ber. Oh, mak ye. Kau dah lama le. Mak ya dah tiba le, macam tu. Mak mana yoga cik ni ane sulai le. Mak ye. Di pasal nanti ya, kau dah lama le.